Assalamualaikum. Apa khabar teman-teman semuanya? Semoga anda sentiasa dirahmati Allah. Dalam hidup ini, kita akan diuji dan terus diuji. Bila kita diuji dengan kesenangan, kita dikehendaki bersyukur. Bila kita diuji dengan kesusahan, kita dikehendaki bersabar dan bersangka baik dengan Allah. Kalau ujiannya berskala sederhana, kita masih boleh dapat bersangka baik dengan Allah atau husnuzon kepada Allah. Tapi bila ujiannya berskala luar biasa besar, keyakinan kita kepada Allah mula goyah. Macam mana nak bersangka baik dengan Allah dalam situasi yang sangat-sangat sulit? Allah Maha Menolong. Macam mana kita nak terus berfikir yang positif tentang Allah bila masalah datang bertubi-tubi? Bila kita diuji dengan penyakit, lalu kehilangan harta benda dan kemudian pasangan pergi meninggalkan kita. Kita dah solat, dah doa, dah zikir sebanyak-banyaknya. Tapi kenapa Allah tak tolong? Dalam video ini, saya nak kongsikan 3 perkara yang boleh dilakukan ketika anda dalam situasi seperti ini. Yang pertama, fahami bahawa ini adalah satu ujian. Bila anda diuji dengan ujian yang berat, salah satu komponen daripada ujian yang berat itu adalah ujian bersangka baik dengan Allah. Bila kita faham bahawa sesuatu itu adalah satu ujian, maka kita akan dapat respon kepada ujian tersebut dengan lebih baik lagi, kan? Samalah macam masa kita di sekolah dulu. Kalau tiba-tiba cikgu masuk kelas, cikgu bagi kertas. Atas kertas ada soalan. Kalau cikgu tak bagi tahu kita bahawa itu adalah satu ujian, maka kemungkinan kita bersikap sambil lewa je. Tapi bila cikgu bagi tahu bahawa itu adalah satu ujian, tentu kita akan lebih fokus, kan? Samalah halnya dengan ujian yang sedang kita hadapi dalam kehidupan kita sekarang ini. Dalam ujian ini, Allah nak tengok seberapa yakin kita dengan Allah. Sebab itulah kita diberi ujian bersangka baik dengan Allah ni masa kita tengah susah. Dia sama je macam ujian kesabaran. Masa kita tengah bersenang-senang, tengah kaya raya, tengah harta benda, pangkat, kemewahan semuanya ada, tak ada sebab untuk kita perlu bersabar, betul tak? Tapi bila kita ditimpa dengan kesusahan, masa itulah kita dituntut untuk bersabar. Masa itulah kita diberi ujian kesabaran. Bila? Bila kita ditimpa kesusahan. Sekarang samalah halnya dengan ujian bersangka baik ni. Semasa kita dalam keadaan senang, untuk kita bersangka baik dengan Allah itu adalah sangat mudah. Bila kehidupan kita semuanya berjalan lancar, kita senang untuk mengucapkan Alhamdulillah. Tapi kita kena faham bahawa tujuan Allah menguji kita adalah untuk mengetahui level iman kita, tingkat keimanan kita itu di mana. Cuba anda rujuk surah Al-Ankabut ayat kedua dan ketiga. Sekarang, macam mana nak tahu level imannya seseorang itu di mana kalau ujiannya mudah? Betul tak? Sebab itulah ujian bersangka baik ini didatangkan semasa kita ditimpa musibah berskala besar. Anda faham tak poin yang saya cuba sampaikan ni? Maaflah kalau penyampaian saya ni pun banyak kekurangannya. Kalau anda ada yang anda belum faham, cuba tuliskan di bawah. Saya cuba jelaskan lagi, insya-Allah. Jadi, inilah sebabnya kenapa kita kena faham bahawa ini adalah satu ujian. Jadi, sekarang apa lagi yang perlu kita lakukan? Perkara kedua, kawal fikiran anda. Jangan hanyut dalam pemikiran yang negatif. Berfikir yang negatif tidak akan membantu anda menyelesaikan masalah. Bila kita tengah banyak masalah dan kita layan fikiran-fikiran yang negatif ni, kita akan lebih banyak mengeluh. Komplain sana, komplain sini. Ini tak betul, itu tak betul. Semuanya salah di mata kita. Selesai tak masalah kita? Tak selesai pun, kan? Lebih baik kita bertenang dan berfikir yang positif. Sebab berfikir yang positif berkemungkinan menghasilkan sikap dan tindakan yang positif serta hasil yang positif. Jadi, bila kita mula terfikir-fikir, Kenapalah Allah biarkan kita macam ni? Kenapa Allah tak tolong kita? stop it. Just stop it. Hentikan pemikiran yang sebegitu. Alihkan fokus dan perhatian anda kepada usaha yang anda lakukan
untuk menyelesaikan masalah itu. Kawal fikiran anda. Ini tentunya sangat tak mudah ya, tetapi tidak mustahil. Setiap ujian yang kita lalui dalam hidup ini memang sangat tak mudah, tetapi tidak mustahil. Kalau ujian ini diberi kepada anda, itu adalah kerana anda mampu melaluinya. Okey, itu yang kedua, kawal fikiran anda. Sekarang, perkara ketiga yang anda boleh cuba lakukan adalah dengarkan bacaan surah Al-Kahfi, surah yang ke-18 di dalam Al-Quran. Dengarkan dengan menggunakan earphone atau headphone supaya lebih fokus. Tapi dengar sekali tak cukup tau. Cuba anda dengarkan selama seminggu atau lebih dari itu, lebih baik. Dulu kan, saya pernah berada dalam situasi yang saya sendiri tak faham apa yang sedang berlaku dan kenapa boleh jadi sampai macam tu. Di ketika itu, saya rutinkan mendengar bacaan surah ini dan hasilnya sangat baik sekali. Satu demi satu, Allah bukakan jalan keluarnya untuk masalah yang saya hadapi. Jadi, cubalah anda dengarkan bacaan surah ini. Al-Quran itu kitabnya Allah. Tak ada kesan buruk kepada kita. Yang ada hanya kesan yang baik-baik saja. Apapun yang sedang anda tempuh dalam hidup anda, jangan berputus asa. Sebab hidup ini adalah satu perjuangan sampai ke titik terakhir hayat kita. Dalam perjuangan ini, ada masanya kita okey. Ada masanya kita tak okey. Sebab kita adalah hamba Allah yang lemah, yang tak terlepas dari melakukan kesilapan. Kadang-kadang, kita lulus ujiannya. Kadang-kadang, kita sangkut. Biasalah kan? Jadi, jangan berputus asa kerana inilah lumrah hidup ini. This life is like this. Kalau anda ada soalan tentang topik ini atau anda ingin dapatkan pandangan kami tentang masalah yang anda hadapi, tinggalkan komen anda di bawah ya. Kami cuba bantu, insya-Allah. Sekian dulu video kali ini. Mohon maaf atas barang kekurangan dan kelemahan. Terima kasih atas perhatian dan sokongan anda. Saya Cikgu Sarah. Assalamualaikum.